Penanya bertanya tentang Abil Abbas Harmin rahimahullah. Beliau itu siapa? Bisakah diceritakan tentang biografi beliau? Beliau adalah ustadz kami, guru kami. Beliau lahir di Limboro pada tanggal 3 Rabiul Awal tahun 1399 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 1 Maret 1979. Beliau anak kedua dari 11 bersaudara. Ayah beliau adalah Salim bin Syahdiyah bin Lawionde, dan beliau termasuk dari keturunan Labisana dari jalur neneknya, yakni Abil Abbas Harmin bin Salim bin Siti Hawiyah bintu Labisana rahmatullah alaihim, semoga rahmat Allah untuk mereka. Semua mereka berasal dari suku Buton. Adapun ibu beliau adalah Surya bintu Hadiyinah. Ini juga berasal dari suku Buton. Adapun dari jalur neneknya, yakni Surya bintu Wamuna bintu Halijah, maka ini berasal dari suku Huwamual, asli Huwamual. Halijah merupakan seorang wanita asli Huwamual yang dikatakan sebagai keturunan Arab. Hanya saja tidak diketahui asal usul kabilahnya. Abul Abbas Harmin rahimahullah, semoga Allah merahmatinya, dari sejak lahir hingga usia balita senantiasa di bawah pengawasan dan pengasuhan nenek moyangnya, yaitu Halijah rahmatullah alaihim, semoga Allah merahmati keduanya. Halijah ini sangat menyayanginya, dan Halijah wafat di saat beliau menempuh pendidikan di Madrasah Ibtidaiyah Muhammadiyah di Limboro. Abul Abbas Harmin rahimahullah dikenal sebagai anak yang pintar, cerdas, dan rajin. Selama sekolah di Madrasah Ibtidaiyah, beliau senantiasa mendapatkan peringkat tertinggi. Beliau selalu mendapat juara satu. Di saat beliau masih kelas 1, tiba-tiba guru kelas 2 dan guru kelas 3 memanggilnya untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan kelas 2 dan kelas 3. Beliau bisa menjawabnya, sehingga menjadi cerita di kalangan masyarakat. Masyarakat mengakui cerdasannya. Setelah beliau lulus dari Madrasah Ibtidaiyah Muhammadiyah Limboro, beliau melanjutkan sekolah di Sekolah Menengah Pertama Muhammadiyah di Temi, kampung tetangga dengan Limboro. Di sekolah ini beliau juga senantiasa mendapatkan peringkat tertinggi. Beliau selalu juara pertama. Padahal beliau tidak seperti anak-anak yang lainnya. Beliau sibuk membantu orang tua di kebun. Pagi ke sekolah, siang ke kebun, dan sore pulang ke rumah. Beliau belajar hanya malam hari sebelum tidur. Setelah beliau lulus dari sekolah menengah pertama Muhammadiyah, beliau melanjutkan ke sekolah menengah kejuruan di Ambon. Selain kesibukan sekolah, beliau juga sibuk dengan bekerja untuk biaya sekolahnya. Beliau menanam sayur, kemudian dalam setiap pekan beliau ke pasar untuk menjual sayurnya. Dalam keadaan sibuk seperti itu, beliau tetap mempertahankan prestasinya sebagai siswa terbaik. Beliau selalu mendapatkan peringkat tertinggi. Setelah beliau lulus dari Sekolah Menengah Kejuruan di Ambon, beliau mendaftar ke Sekolah Tinggi Agama Islam Negeri Ambon. Beliau mengambil jurusan syariah. Selama kuliah, beliau sibuk pula menjadi tukang beca, hingga dipanggil abang beca. Beberapa lama kemudian beliau memilih untuk berjualan di pasar Batu Merah Ambon. Pada semester terakhir kuliah tahun 1999 yang bertepatan dengan terjadinya kerusuhan Ambon,
yang dimunculkan oleh pemberontak Republik Maluku Selatan dengan membantai umat Islam membuat beliau tersibukkan berjihad bersama kaum muslimin Ambon dalam melawan pemberontakan Republik Maluku Selatan. Pada tahun 2000 masuklah bantuan Laskar Jihad Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk membantu dan menolong kaum muslimin Ambon dalam berjihad melawan pemberontak Republik Maluku Selatan. Dengan adanya Laskar Jihad Ahlus Sunnah wal Jamaah ini, Abul Abbas Harmin rahimahullah, semoga Allah merahmatinya, mengenal dakwah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena sebelumnya di Ambon belum ada dakwah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beliau sangat bersemangat menghadiri majelis-majelis ilmu, dan beliau senantiasa mengajak kami untuk ikut ke majelis ilmu atau mendengarkan radio dakwah Suara Perjuangan Muslim Maluku. Beliau tidak pernah ketinggalan majelis syekhnya Al-Ustadz Ja'far Umar Talib rahmatullah alaihim, semoga Allah merahmati mereka. Ketika datang ke Ambon, di mana saja kalau ada muhadarah, ada kajian atau ada tabligh akbar Al-Ustadz Ja'far Umar Talib rahmatullah alaihim, maka beliau akan datang selama masih di Pulau Ambon. Apabila beliau ditugaskan bersama kawan-kawan Laskar Jihad ke Seram Barat, maka beliau menyempatkan ke Limboro untuk menyampaikan nasihat dan khutbah Jumat. Di saat keluangan waktu beliau ke Limboro, di saat ada keluangan waktu bagi beliau untuk ke Limboro, maka beliau membawa banyak buku-buku agama. Beliau menyempatkan membimbing murid-murid kami yang sedang belajar Al-Quran di rumah orang tua kami. Dan orang yang pertama-tama beliau dakwahi adalah kami. Kemudian setelah itu beliau menyarankan supaya adik kami Abdul Hasan Umair melanjutkan sekolah di Ambon. Setelah itu pesantren di Sulawesi atas dukungan dan motivasi beliau juga. Dengan kesibukan berjihad, beliau tetap melanjutkan penulisan tugas akhirnya untuk bisa menyelesaikan studinya di Sekolah Tinggi Agama Islam Negeri Ambon. Karena beliau sudah mengenal dakwah Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka beliau menulis tugas akhirnya dengan judul Urgensi Tauhid dalam Penegakan Syariat Islam. Dan masih ada beberapa buku karya beliau. Setelah beliau menyelesaikan studinya di Sekolah Tinggi Agama Islam Negeri Ambon, beliau ingin mendalami ilmu agama ke pondok pesantren di Jawa, hingga beliau bertekad untuk ke pondok pesantren Minhajus Sunnah di Magelang, Jawa Tengah. Beliau berangkat bersama dengan adik kami Abu Muhammad Anas rahmatullah alaihim, semoga rahmat Allah untuk mereka. Karena kendala biaya, beliau hanya bertahan setahun saja di pondok pesantren. Kemudian beliau kembali ke Ambon hingga bekerja di proyek Kayu Jati. Alhamdulillah, dengan sebab pekerjaan ini beliau dapat membiayai kami dan juga membiayai adik-adik kami serta membiayai beberapa murid-muridnya untuk menuntut ilmu di berbagai pondok pesantren. Beliau sambil bekerja juga perhatian terhadap dakwah. Setiap bekerja di proyek, beliau mempersyaratkan bagi karyawan tidak boleh merokok. Atau ketika menerima karyawan dipersyaratkan tidak merokok dan harus sholat 5 waktu. Dan di luar jadwal kerja, beliau mengajari mereka tentang Al-Quran, tentang membaca Al-Quran, dan berbagai hukum Islam. Beliau juga menyempatkan ke Limboro untuk berdakwah. Setelah beliau menikah, beliau menetap di Hanunu, Kecamatan Waisalah, masih di Pulau Seram Barat. Beliau ingin berkumpul dalam satu kampung bersama saudara-saudaranya Ahlus Sunnah. Namun karena adanya fitnah perselisihan yang merasa kuat, kemudian mengusir beliau bersama murid-murid hingga beliau mendapatkan ujian yang berat. Beliau pun kemudian kembali ke Limboro bersama murid-murid. Beliau meneruskan dakwahnya di Limboro hingga dakwah beliau di Limboro kurang lebih 13 tahun. Dan waktu yang singkat seperti ini, alhamdulillah dakwah beliau tersebar dan berpengaruh. Sampai kita sebutkan bahwa dakwah beliau mirip dengan dakwah syekhnya Al-Ustadz Ja'far Umar Talib rahmatullah alaihim, semoga rahmat Allah untuk mereka.
Mereka berdakwah dalam waktu yang cukup singkat, namun cepat menyebar dan memiliki pengaruh besar. Setelah Abu Abbas Harmin rahimahullah wafat, kami sebutkan ke murid-murid beliau bahwa kami tidak mampu berbuat seperti apa yang beliau perbuat. Beliau memulai dakwah, tentu tantangan dan hambatannya lebih besar daripada kami yang berdakwah setelahnya. Namun beliau kuat dan beliau mampu berdakwah hingga memiliki pengaruh dan dakwahnya bisa menyebar. Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wallahu dzul fadlil 'azim. Itulah pengutamaan, pengistimewaan yang Allah berikan kepada siapa yang Dia kehendaki, dan Allah adalah pemilik keutamaan yang agung. Beliau rahimahullah salah seorang dai yang wafat dengan usia yang masih teranggap muda. Alhamdulillah, beliau dapat melaksanakan sunnah para nabi, di antaranya menikah. Dengan sebab itu beliau memiliki 2 orang anak, yaitu Khadijah dan Abbas. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kedua anak beliau termasuk dari anak yang saleh dan salihah, termasuk dari anak-anak yang saleh dan salihah, dapat memberi manfaat kepada ayah ibunya. Beliau rahimahullah wafat pada tanggal 28 Februari tahun 2013 di Rumah Sakit Tentara Ambon. Lalu beliau dimakamkan di Limboro.